Nama saya Nur Rafini Ruaini, pengurus pentadbiran Santex Commercial Services Senyum Berhad yang mengelola Jumaini Pavilion, Songket Keringkam dan juga Heritage Central Gallery. Santex Commercial telah mendapat bantuan penuh dan sokongan daripada Kerajaan Negeri Sarawak dengan inisiatif daripada Old Kuching Smart Heritage, OKC, dan juga Center for Technology Excellence, Santex. Barang-barang yang terdapat dekat di Santex Commercial, terutamanya di Jumaini Pavilion, Songket Keringkam dan juga Heritage Center Gallery, merupakan produk-produk yang berasaskan daripada Songket dan Keringkam. Okey, dia bergantung dengan kemahuan dan kehendak daripada pelanggan dan juga citarasa pelanggan. Namun begitu, kita masih mengekalkan nilai-nilai estetika, warisan ataupun heritage Sarawak ke dalam mana-mana reka bentuk, juga tenunan dan juga sulaman yang terdapat di Jumaini Pavilion, Songket Keringkam dan juga Heritage Center Gallery yang dikelolakan oleh Santex Commercial. Songket yang ditenun dengan penuh yang kurang penuh, ia mengambil masa 1 bulan. Bagi songket yang mempunyai tenunan yang kompleks, ianya akan mengambil masa selama 6 bulan, 3 hingga 6 bulan untuk dilakukan. Keringkam pun akan mengambil masa yang lama, depend dengan reka bentuk dan juga kehalusan yang hendak diterapkan ke dalam rekaan tersebut. Bahan-bahan dia adalah mudah sahaja. Benang dan juga kain kasar rubia. Dua benang-benang ini adalah terdiri daripada benang emas dan juga benang perak. Dia bergantung kepada kehendak pelanggan itu sendiri dan juga keperluan semasa. Benang-benang tersebut tidak mudah didapati di negeri kita. Benang-benang ini diimport terus sebenarnya daripada Turki. Dia banyak motif ya dalam keringkam ni. Antara yang paling top lah yang boleh saya katakan adalah Rose Mekah, Tampuk Manggis, Gunung Lima ataupun Gunung Lima, Gunung Tiga dan juga Paku Pakis. Rekaan-rekaan ini terdiri daripada rekaan flora dan juga fauna yang terdapat di negeri Sarawak. Selain daripada keringkam, kita juga mengetengahkan produk-produk yang berasaskan daripada songket, produk-produk yang berasaskan daripada rotan ataupun bemban. Selain itu, kita juga mengetengahkan produk yang berasaskan daripada manik, seramik. Dan juga kita boleh katakan produk-produk yang ada di negeri Sarawak ni lah, kita cuba mengetengahkan ke peringkat yang lebih tinggi. Kita ada 3 tempat yang kita komersialkan, di mana kita mengkomersialkan produk kita, iaitu di Jumaini Pavilion, Songket Keringkam dan juga Heritage Center Gallery. Namun begitu, kita mengalu-alukan kedatangan orang ramai ke Jumaini Pavilion kerana Jumaini Pavilion bukan sahaja satu tempat yang mana kita menjual, bahkan Jumaini Pavilion merupakan satu tempat di mana produk itu dihasilkan. Baru-baru ini, Santex Commercial telah dianugerahkan Sustainability Today for a Better Tomorrow, SESNET, yang mana penghargaan ini diterima menerusi Project of the Year Award Sarawak Heritage Songket dan Keringkam, yang mana ianya merupakan salah satu Malaysia GPM Sustainability Award 2022 project, NGO serta agensi kerajaan yang telah menyumbangkan kepada pelbagai projek kelestarian seperti Songket dan Keringkam.